Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ringgit dijangka lemah dengan dagangan berlegar antara 4.69 dan 4.72 berbanding dolar Amerika minggu ini. Ini berikutan data inflasi Amerika Syarikat yang meningkat lebih tinggi daripada jangkaan September lalu. Rakan Kongsi Pengurusan SPI Asset Management, Stephen Innes berkata indeks harga pengguna Amerika yang tinggi bakal menjadi faktor utama kenaikan kadar faedah yang lebih agresif oleh Reserve Persekutuan. Risiko politik ketika pilihan raya juga menjadi faktor kedudukan ringgit minggu lalu dan dijangka berterusan minggu depan. Tambah beliau, nilai mata wang tempatan yang telah mencecah paras 4.7 Jumaat lalu adalah membimbangkan. Ia mungkin mengakibatkan lebih banyak kelemahan kerana pasaran equity dan bond yang kurang memperansangkan boleh membawa kepada aliran keluar yang lebih tinggi. Pagi tadi, ringgit diniagakan lemah pada 4.71 berbanding dolar mereka daripada 4.70 yang direkod Jumaat lalu. Bursa Malaysia dijangka didagangkan dalam sentimen berhati-hati dengan kecenderungan menaik minggu ini. Ia ketika ketidaktentuan pasaran global dengan indeks penanda aras FBM-KLCI bergerak dalam satu julat 1,380 hingga 1,410. Naib Presiden Penyelidikan Equity Rakuten Trade Thong Pak Leng berkata bursa tempatan kekal dalam kedudukan terlebih jual. Ini berikutan penjualan besar baru-baru ini sementara pelabur mencari petunjuk bagi hala tuju masa depan. Keadaan pasaran akan memberi peluang kepada pelabur untuk mengumpul saham pada paras yang menarik memandangkan penilaian mereka yang lebih murah pada minggu sebelumnya. Untuk itu, firma itu meramal sentimen berhati-hati akan kekal minggu ini. Ia walaupun terdapat pemulihan kukuh dalam pasaran global dengan kegiatan membeli saham murah dijangka bermula dalam tempoh terdekat. Pagi tadi, indeks utama Bursa Malaysia itu diniagakan lemah susut 0.19 mata kepada 1,382.28. Sementara itu, Bursa Utama Asia diniagakan dalam aliran negatif pada sesi awal dagangan pagi ini. Sekian laporan Detik Niaga, salam hormat dan assalamualaikum.